Okey. Boleh dengar cikgu tak? Boleh. Cikgu dengar. Okey, kita ada 9 tambah 735 darab dengan 6. Okey. Sekarang ni ada operasi tambah, ada operasi darab. Kita nak buat yang mana dulu? Darab, darab. Tambah dulu ke darab dulu? Darab. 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 Darab dulu. Okey, jom kita buat sama-sama. 735 darab 6. Okey, buat sekarang. Kita buat darab dulu eh. Kita tambah eh, darab dahulu. Cipri 6. 5 darab 6. 5 darab 6. 5 darab 6 berapa? 30. 30. 30. 4,410. Kejap kita tengok. 30. 4,410. Berapa kali 30? 30. Okay, jap. Cikgu nak change layout. Okay, okay. So 5 darab 6, 30. 3 darab 6. 9 tambah 3. 3 darab 6. 12. 18. 18. 18. 19, 20, 20. 21. 7 darab 6. 7 darab 6. 42. 42. Tambah 2, 40. 44. 44. Okay. 1410 baru tambah dengan 9. Jadi 4409. 19. Betul? Betul. Okay. Betul. Okay. Next soalan nombor 2. Soalan nombor 2 tu apa eh? Tajuk pecahan. Pecahan. Off microphone. Ada gangguan off microphone. Jawab dekat chat sahaja. Okay, off microphone. Okay, ni ialah tajuk pecahan. 9 tolak 4, 3 per 4. Okay, sekarang ni 9 ni dia bukan dalam bentuk pecahan. Okay, 9 ni dia bukan dalam bentuk pecahan. Jadi kita nak tukarkan dia kepada bentuk pecahan. Macam mana? Okey, mula-mula sekali kita lukis 9 biji bola. 9 bulatan. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nampak? Kalau nampak. Okey. Ya, yeah, betul. 9 jadi 8, 4 per 4. Bagus, Alif. Okey. Jadi kita ambil satu bulatan. Okey. Semua sekali kita bahagi dengan 4. Kita potong 4. Kenapa cikgu potong 4? Sebab dekat 4 ni, dekat pasangan dia ni ialah 4. Bawah ni 4. So kita kena potong 4. Ya, yeah, betul. Okey. Yang ni pun potong 4. Bila kita ambil satu, tinggal satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Jadi lapan. Yang bulatan kita ambil ni ada berapa? Empat kan? So empat per empat. Tolak empat, tiga per empat. Cuba tengok bawah dia, sama tak? Sama. Sama. Okey. Sama. Sama. Boleh tolak lah.
tolak seperti biasa. Okey? Jadi 8 tolak 4 buat sama dengan 8 tolak 4 4. 4 tolak 3 1. 1. Jadi 1 per 4. So jawapan dia ialah 4 1 per 4. Eh, Salin jalan kerja cikgu. Saya dapat lama. Oh, Fatimah dapat lama. Okey, terbaik Fatimah. Okey, Alif. Okey, dah siap Salin? Cikgu nak padam? Dah, cikgu. Dah siap. Dah siap. Siti dah siap Salin? Dah. Okey. Cikgu padam. Okey, kita tengok soalan nombor 3. Sebuah bakul boleh mengisi 18 biji durian. Gariskan 18 biji durian. Okey. Ni bakul. Ni bakul. Dia boleh isi 18 biji durian. Okey. Jika ada 576 biji durian, berapa buah bakul yang diperlukan untuk mengisi kesemua durian itu dengan sama banyak? Ha. 576 bagi 18. 576 bagi 18. Ya, betul. Jadi yang dia ada 576 biji durian. Ha, jadi dia kata dia perlukan berapa biji bakul lagi. So kita kena buat operasi bahagi. 576 bahagi 18. Ha, berapa? Sifir 18 lah kena buat. 18 tambah 18. Berapa? 36. 8 tambah 8, 16, 1, 36. Tambah 18 lagi. 54. 54. 54. Tambah 18 lagi. 72. 72. Okey. So sekarang ni ada tak 57? Tak ada. Tak ada, kan? Kita ada 54. 3. 54 ni yang ke 1, 2, 3. Yang ke 3. Letak 3 di atas, 54 di bawah. Okey. 7 tolak 4 berapa? 32 bakul. 3. 7 tolak 4 berapa? 36. 36 yang ke? 3. 2 kan? Haa, yang kedua. So 36. 32 bakul. Dia ialah 32 bakul yang diperlukan untuk isi 576 biji durian. Bagus Puteri Nelly. Okey, dah siap Salin? Dah. Okey, padam eh. Alright, seterusnya kita masuk soalan nombor 4 pun ialah soalan pecahan. Okay. So, 7 3/8 tolak 1/2. Okay, apa masalah dia? Apa yang tak sama? Angka bawah pun. Angka bawah ni tak sama, betul. Bawah ni tak sama. Jadi macam mana nak samakan dia? Dah. Darab 2. Darab 4. Jodh. Ke
Betul. Betul. Lagi. Tiga boleh tak? Tak boleh kan? Boleh. Betul tak? Eh? Kita yang ni kita kena buat darab. Darab tambah. Tambah. So 8 darab 7 berapa? Berapa Timah? 56. Ha? 56. 53? 59. Tambah 3, 59. Per dengan 8. Tolak 4 per 8. Sekarang bawah boleh tolak. 59 tolak 4. 55. 55 per 8. Ni pecahan apa ni? Pecahan wajar ke tak wajar? Tak wajar. Tak wajar. Tak wajar. Kerana kita kena kalkulasi bahagi. Tak wajar. 55 bahagi 8. Sifir 8, 55 ada tak? Tak ada kan? 46. 48. Yang ke 6, 48. 4, 15. 15 ke 8, 8. 7. 7. 7. Jadi jawapan dia ialah 6. 6, 7 ke 8. 7 per 8. 6, 7 per 8. Salin, cikgu bagi masa 2 minit. Salin semua. Dah siap. Dah duduk. Kita tunggu kawan kita. 2 minit cikgu bagi masa, Salin. Dah siap cikgu. Okay. Dah cikgu. Okay. Hello. Dani dah siap salin? Dah. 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 Dah siap salin, Sebar? Dah. Okey, bagus Puteri Nelly. Okey, jumpa padam eh. Dah. Dah siap. Okey. Okey, kita tengok soalan seterusnya. Nombor 5. Hitung 5 per 6 daripada 240. Dia kata 5 per 6 daripada 240. Darab 6 darab 240. Ya, betul. 5 per 6 daripada ialah operasi darab. Ya. Ingat eh. Darab, darab. Darab, darab. So, jap, jap, jap. Darab, darab. 240. Apa hubungan 240 dengan 6? Bahagi. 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 Betul. So, buat 240 bahagi 6. Salin. 24. 24 yang keberapa? Sifir 6. Yang ke 4. 1, 6, 2, 12, 34, 6, 12, lepas 12 berapa? 18. 18, 4, 24, 5, 30. 30. 6, 36. Okey, ada 24 ni. Ni 24 ni. Ke berapa ni?
Empat. Naik atas, turun 24 di bawah. Ingat Sifa. Okay, so Sifa ni kita naik di atas. So potong sini, potong sini, jadi 4. 10. Boleh? Boleh. Okay. 40 darab dengan 5. 200. Darab 200. 200. 200. 200. Betul, Nuk Mairah betul. 200. Pandiklah 200. Salin. Wan Haziq dah siap bunam. Dah cikgu, dah siap. Okey, cikgu padam eh. Okey. Soalan nombor 6. Okey, soalan seterusnya. Soalan nombor 6. Soalan nombor 6 tu tajuk apa? Tolak. Tolak. Tolak, tapi tajuk apa tu? 100. Hai. Berpuluhan. Belakang 6. Okey. 6. Betul. So ini jadi 36 perpuluhan. Sifar. Okey, jom kita buat besok laju. Perpuluhan sifar. Sifar. Okey. Tolak 2.76. Okey, kira berapa dapat? Titik perpuluhan pertama eh. 33.22. Berapa? 33.22. So Sifa tolak 6 tak boleh. Dia kena pinjam. Dia jadi 5. 9, 10. 10 tolak 6. 4. 4. Ah, kenapa jadi 2? Kenapa? Cikgu, 2.78. Okey. Cikgu salah. Baik. Cikgu yang bersalah. Cikgu, 8 kan? Yes. Okey, sorry. 3. Jangan buat cikgu jadi singa jajan. Jangan buat cikgu jadi singa jajan. Okey, jom kita tengok soalan nombor 7. Boleh teruskan soalan nombor 7? Boleh. Okay, soalan nombor 7 pun soalan pecahan. 2.1/4 tambah 3/8. Apa yang tak sama? Penyebut. Jadi nak darab berapa? Darab ni. Nampak muka. Darab 2.
Empat darab dua. Darab dua, betul. Darab dua. Jadi dua, dua per? Lapan. Lapan. Suara alif je dengar. Tambah tiga per lapan. Eh, dah boleh tambah dah. Tambah dengan dua. Dua lima per lapan. Lima per lapan. Boleh? Dua lima per lapan. Dua lima per lapan. Itu boleh permudahkan tak? Boleh. Boleh sifir berapa? Boleh. Sifir berapa? Tak boleh ke? Tak boleh. Tak boleh. Boleh. Per lapan, lima per lapan. Boleh. Kecil lah. Tak boleh. Ya, tu paling kecil. Okay, tak boleh. Ya, betul Damia Hani. Dani Rafael tutup mikrofon. Okey, seterusnya soalan nombor 8. Boleh teruskan soalan nombor 8? Boleh. Okey. Nombor okay, 8. Boleh. Cari perbezaan di antara 2.5 dan 1.89. Gariskan perkataan perbezaan. Okey. Apa maksud perbezaan? Tolak. Tolak. So kita buat. Sorry. 2.5 tolak 1.89. Letak sifar kat atas. Sifar pula 61. Sifar tolak 9 boleh tak? Boleh. Boleh, pinjam jadi 4, 10 tolak 9, 1. 1. Ha, 4 tolak 8 pun tak boleh, pinjam juga jadi 14. 14 tolak 8? 6. 1 tolak 1? 0. Sifar. Sifar perpuluhan 6. 1. 1. Dah? Dah. Okey, betul. Ya. Amar okey, Amar? Amar okey? Okey. Okey, bagus. Okey, next soalan nombor 9. Berapa yang perlu ditolak daripada 88.35 untuk mendapat 43.25? Ha, macam mana tu? 88.35 tolak 43.25. Ya, betul. Okey, jom kita buat. Untuk lagi. 88.35 tolak 43.25. 5 tolak 45.1 sifar. Ya. Yeah. 55, 5 tolak 5 sifar. Sifar. Tolak 2. 1. 1. Tolak 3. 5. 5. Tolak 4. 4. 4. Senang sahaja. Senang sangat soalan ni. Tergigi boleh buat ni. Kan? Tak kebat langsung soalan. Ini satu santai je. Soalan senang. Belakang ni kita sikit lah. Okay, next soalan. Nombor? 10. Okey, nombor 10, 430% daripada 250. 430% daripada 250. Okey, 430%. Macam mana kita nak tukar? Tukar kepada bentuk apa?
Darab, pecahan. 4, 130, kumpulan 100. Pada bentuk pecahan, betul. Jadi 430 per 100. Bagus. Darab dengan 250. Awak nampak tak Sifa? Nampak. Potong. Sifa boleh potong eh. Potong Sifa. Potong Sifa. Atas dengan bawah. Okay. Atas Sifa ada juga ni. Potong Sifa, potong Sifa. Jadi dekat bawah ni tinggal satu. Satu tu abaikan. Inilah Fa'il Irfan Zulkifli. Tutup mikrofon. Okay, so 43. Satu kat bawah tu abaikan. Jadi kita darab 43 dengan 25 sahaja. Jadi 43 darab dengan 25. Ha, 3 darab 5 berapa? 1,075. 1,075 dapat Dalif. 3 darab 5 berapa? 15. 15. 4 darab 5? 20. Tambah 1? 21. 21. Amal lah, Amal tak dengar suara Ma. Amal, 3 darab 2 berapa Ma? 6. Berapa Ma? Ya. Oh Ma. Dengar suara. 1,075. 3 darab 2, 6, 4 darab 2, 8. 1,075. 1,075. 2, 10. 1,075. Okay. Dah siap cikgu. Dah siap. Boleh faham? Boleh. Nak jelaskan daripada operasi darab. Apabila jumpa 430 dalam bentuk peratus, kita kena tukar menjadi pecahan. Pecahan per dengan 100. Okay. Soalan macam ni selalu masuk dalam peperiksaan eh. Hati-hati eh. Soalan ni sangat senang. Okay. Awak kena banyakkan latihan. Okay. Soalan okay. Nombor 11. Okey, soalan nombor 11. Tukarkan 3/5 kepada peratus. Ha, macam mana nak buat? Ya. 3/5 peratus. 35 darab 100. Ya, 3/5 darab 100. Ya, ya betul. Muhammad Takian. Siapa Muhammad Takian tu? 100 dengan 5 operasi apa? Bahagi. Bahagi. Jadi 20. Apa? 20. So, bahagi 5. 10 bagi 5? 20. 10 bagi 5, 2 turun 10. Naik Sifa di atas. Jadi potong. 20. 20 dengan 3 operasi
Darab. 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 20 darab 3, sifar 3, sifar 2, 3. 60. 60. Betul. Bagus, tanya. Baca soalan nombor 12. Lepas tu gariskan apa kata kunci yang ada kat situ. Cikgu bagi masa 1 minit awak baca. Gariskan kata kunci yang ada kat situ. Sekejap lagi cikgu tanya. Haziq, Haziq, apakah kata kunci bagi soalan nombor 12? Haziq, buka mikrofon. Ha. 2,500 ekor ikan. 2,500 ekor ikan, gariskan semua. Kemudian? 80% daripada 80% daripada. Lagi satu lagi. Selebih berapakah bilangan? Ha? Berapakah bilangan? Lebihnya lebih lepas tu dia kata nampak jusuh ada macam-macam ni. Jusuh ada 2,500 ekor ikan. Okay. 80% daripada ikan itu adalah ikan siakap. Ha. Maksudnya ada 2,500 ekor ikan. 2,500 ekor ikan. Okey. Lepas tu dia kata 80% daripada ikan itu adalah ikan siakap. 80% ialah ikan siakap. Dan selebihnya ikan haruan. Berapa peratus ikan haruan? 400. Ha? 500. 500. Macam mana tahun 500? 500. 500. Bukan bilangan lagi. Ikan siap 80%. So ikan haruan? 20%. Macam mana 20%? 100% oleh 80. Yes. 100% tolak 80%. Jadi awak akan dapat 20%. Ha, faham tak situ? Jadi ikan siakap 80%, ikan haruan ialah 20%. Berapa bilangan ikan haruan yang Pak Jusuf ada? Ha. Dia tak tanya ikan siakap, dia tanya ikan haruan. Macam mana nak cari ikan haruan? Jadi kita buat
20%. Daripada berapa? 20%. Daripada 20%. 500. Okey, so awak buat 100 per 100 darab 2,200. Kan? 100 kita kena tukar dulu kepada pecahan. Jadi 20 per 100. Okey? Kemudian darab dengan 2,500. So ada Sifa, ada Sifa, ada Sifa. Boleh potong. Atas, bawah. Atas, bawah. Ada lagi tak Sifa? Boleh potong. Tak ada. Okay, so darab je lah. 20 dengan 25. 20 darab dengan 25. Nah. Okay. Oh, darab 5 apa? Erina mana Erina? Cikgu tak dengar lah suara Erina. Siapa? Sifa darab 5 berapa Erina? Kosong. Jawapan dia 500. Dua darab lima berapa Erina? 10. 10. Sifa darab dua berapa Erina? Sifa. Sifa. Dua darab dua berapa? 10. Dua darab dua 10? Oh my god. Ya. Tak. Dua darab dua? Oh dia. Encik tanya dia. Ya. Erina, ya. Aduh. Ya. Abang ni kau? Dua darab dua, empat. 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 Siti kelas Lestari boleh jawab. Bagus Siti. Sifa, Sifa. Empat. So, 500 ikan. Eh, betul lah Ali cakap tadi kan? Ekor ikan. Ikan apa ni? Ikan haruan. Haruan. Sekejap, nak pasang kabel laptop. Bye. Okay, seterusnya soalan nombor 13. Okay, 13. Soalan nombor 13 ni senang sangat ni. Buat sekarang. Awak buat dulu soalan nombor 13. Dah siap. Dah siap? Dah siap. Dah. Dah. Baik. Puteri Naili dah siap tak? Okay, soalan nombor 13. RM 30,291. Oh, awak nak buat darab dulu ke nak buat bahagi dulu? Bahagi. Bahagi. Nak buat bahagi dulu. Okay, boleh? Mana-mana pun boleh. Nak buat bahagi dulu pun boleh. Darab, darab. Darab. 30. 30 bahagi 3. Berapa? Yang berapa 30? 10. 10. 1,000. 10.
1000? Itu 10. Hello, sifir 3. Sifir 3. 1, 3, 2. 10. 10. 2, 2, 2. 6. 6. 3. 9. 12. 15. 18. 18. 21. 21. 24. 27. 27. 10. 30. Yang ke 10 kan? Nah, letak 10 ke atas. Stepek ke atas. Tolak 10. Ah, dah. Turun. 2. Ada tak 2 dalam sifir 3 tu? Ada. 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 Mesti naik sifar di atas, turun sifar balik di bawah. Jadi 29. Ada tak 29 dekat sifir 3 tu? 9. Tak ada. Tak ada. Hampir-hampir. Hampir. 9, 27. Yang ke 9 kan? 9 duduk mana? 9 duduk. 27. Aduk. Ah. Duduk atas. Atas. Turun 27. 9 tolak 7 berapa? 9 tolak 7. 3. 2. Turun 1. Jadi 21. Ada tak 21? Ada. 7. Ya. 7. So, jadi RM RM10,000 97 10,097. Okey, so salin balik. Dah. Dah. 10,097. Sorry. 97. Darab dengan? Darab dengan berapa? Darab dengan 5. 5. Hey. 5. Betul, betul, betul. Darab 5. Sorry, maafkan cikgu. 7 darab 5. 7 darab 5. 35. 485. 7 darab 5, 35. 3. 9 darab 5, 45 tambah 3. 48. 48. 48. 4. 4 darat 5 sifar. 4. 4 darat 5 sifar. 1 darat 5. 5. Sama. Okey, bagus. Kenali. Bagus, Fatima. 5. Aira Jasmine dengan Amat Akhil tutup mikrofon. Ya, betul. Betul. Mahmud Takian, betul. Siapa Mahmud Takian, weh? Kau. Nama aku yang pula. Nah, okey, okey. Tahu, tahu. Okey, dah. Dah salin dah? Dah. Okey. Cikgu padam. Belum. Oh, okey, okey. Cikgu cikgu tak padam lagi. Ah, salin dulu, Ti. Okey, yang dah siap boleh buat nombor 14. Okey. Dah siap nombor 14. Dah siap dah. Ha, jap, tunggu situ salin. Okey. Dah Ti. Buat darab dulu. Boleh, boleh. Buat darab dulu pun boleh. Tak ada masalah. Lepas tu baru buat bahagi. Okey, boleh. Jawapan sama kan? 50,485. Okey, bagus. Tahniah. Bagus. Padam, eh? Padam. Okey, okey. Padam. Okey, soalan nombor 4. Dah lagi lemah sampai 10. Hmm? Tutup, eh? Tutup, eh? Buatlah sendiri.
tu. Fofida sayang tu. Cikgu nampak mu tak cam. Fofida sayang. Ha, Fofida sayang tu. Buat kan? Apa? Kahwin tak boleh. Yang ni pun dah download. No, Patricia. Inilah. Okay. Ini video call. Okay, jom kita tengok soalan nombor 14. Okay, cikgu buat bahagi macam tu. Okay, awak nampak tak sifar belakang ni? Nampak. Okay, sifar belakang tu kita boleh potong. Dah. Dah potong? Dah. Hmm. Jadi berapa? Lima sen je? Tak apalah, kita tak payah potonglah sifar belakang tu. Nanti kau pening pula. Hmm, tak payah potong. 60. Tak apa. Okey, jom. Sifar 60. 63. Sorry. 60 kan? Yang keberapa? 6 60 32 sifir 10 30 yang ketiga 30 tolak 28 turun 28 ambil 20 2 yang kedua 20 tolak 80 80 tolak jadi 55. Ha ni. 55 tolak. Jadi 5. Titik number. Naik ke atas. Titik. So letak RM kat depan. Jangan lupa. So tolak 50. Sudah. So 6,324 ringgit 55 sen. Ya, yeah, betul Puti Nelly. Okey. Soalan seterusnya nombor 15. 8 dekad 3 tahun tolak 19 tahun. Hmm. 1 dekad berapa tahun? 10. 10. Ha, kan? 10. 8 dekad 3 tahun tolak 19 tahun. Yang ni tahun, Dekad ni kena tukar juga kepada tahun. Yo. 80. Kalau kena tukar dekad jadi tahun dulu ke itu? Ya, yeah, betul. Betul Alif, betul. So, dekad tukar kepada tahun berapa? 80 tahun. Jadi berapa? 83 tahun. 83 tahun tolak 19. Tahun. Tolak bentuk lazim. 83 tahun tolak 19 tahun. 64 tahun. Berapa jadi? 64? 64 tahun. Ujung 13 tolak 9 berapa? 4. 64 tahun. Oh, 64 awak sebut tadi. Cikgu dengar 94. Oh. Eh, betul. Eh, baru nampak Miza Hazirah. Ada Miza. Siapa you? Ya, betul-betul. Yeza, 64. Betul. Okay, seterusnya. Nombor 16. Macam cikgu. 245 km
24 KM bahagi sama dengan KM. Tak nampak tu. Nombor 16. 16. Dia kata 2.45 kilometer. Tukar kepada meter. Masih ingat kami makan coklat M&M? Ingat. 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 Okay. Kami makan coklat M&M. KM tukar kepada M. Darab? 1000. 1000. Salin, Salin. M tukar kepada CM. 100. Darab 100. Darab 100. CM tukar kepada MM. Darab 10. 10. Sebaliknya. Bahagi 10. Bahagi 100. Bahagi 100. Bahagi 1000. Bahagi 1000. Salin. Salin, Salin ni. Ni yang cikgu buat ni, Salin. Kami makan coklat M&M. Dah? Dah. Okey. Sekarang ni soalan dia, dia kata kilometer tukar kepada meter. Kilometer tukar kepada meter, operasi apa? Darab 1000. Darab. Darab 1000. Jadi 24. Sorry. 24/5 kilometer darab 1000. Kita nak pecahkan dia ke kita nak buat darab tambah? Darab tambah. Boleh tambah. Darab tambah. Darab tambah. 5 darab 2 berapa? 5 darab 2 berapa? 14. Okey, 14/5 darab dengan 1000. Ni 1000 dengan 5 operasi bahagi. Bahagi 200. Kat bawah ni. 200. 200. Yes. 200. 200. So, jadi 200. Mana darab 4, Darwis? Darab 14. Tengok betul-betul. Jadi 200 darabkan 14. Salin, Salin, Salin. Dua ribu lapan ratus meter. Dawis bintang lah belakang tu. Okay. 2,800. Okay. Boong. Ya, betul. No. Betul. Mana Rizky? Okay, untuk soalan nombor 17, 18, 19, 20 dan 21, awak buat sendiri boleh? Boleh. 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 Nanti cikgu share jawapan.
Boleh. Okey, cikgu share jawapan eh. Okay. Awak buat sendiri. Okay. Okay, cikgu nak masuk okay. Soalan 22 terus. Soalan perimeter. Masih ingat perimeter? Ingat. Ialah pagar. Kan? Perimeter kena tak? Perimeter ialah pagar. Sekejap, cikgu snap sekejap gambar. Kita kena tambah. Tak boleh darab. Kasih tambah semua. Sekejap, dia ambil gambar. Perimeter tambah sekeliling. Okey, terima kasih. Okey, kita tengok. Ni, cikgu besarkan. Mana dia punya pagar? Kat luar. Kat luar lah, pagar takkan dalam rumah kan? Kat luar. Okey, so pagar dia ni 16 cm. 16 cm. Lagi? 12 cm. Lagi? 4 cm. Dia tak tulis. 4 cm. 4 cm. Lagi 15 cm. Lagi 4 cm. Tambah semua 16 cm. Tambah 12 cm. Tambah 4 cm. Tambah 5 cm. Tambah 15 cm. Berapa dapat? 10 56 26 eh. 6 2 2 3 4 5 56 cm. Ya, betul. Betul, 56 cm. Okey, bagus. Dah? Dah. Sudah eh? Dah, cikgu. Okey. Next, soalan 23. Sekejap, cikgu naik gambar.
Okey. Hitung luas seluruh rajah. Ha. Ada berapa bentuk kat situ? Tiga. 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 Dua ke tiga? Dua. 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 Bulat. Salah. Dua. Ha, ni bentuk apa ni? Dua. Yani, yang cikgu tinggal anak kau ni, bentuk apa? Segitiga sama. Segitiga apa? Segitiga sama sisi. Hah? Segitiga sama kaki. Segitiga sama kaki. Segitiga sama kaki. Terbalik. Mana ada segitiga terbalik? Terbalik. Mana ada segitiga sama kaki? Segitiga terbalik. Kan cikgu terbalik awak. Buatlah segi tiga apa ni? Sama? Tiga sama sisi. Yes, sama sisi. Okey, jom. Sama sisi. Okey, kita ada huruf. Apa formula luas segi empat sama? Satu per dua darab. Hei, tak sama leh. Panjang, tinggi. Segi empat sama. Luas segi empat sama. Panjang darab lebar. Panjang darab. Lebar. Berapa panjang dia? 7 cm. Tulis. 7 cm darab. Lebar dia berapa? 7 cm. 7 cm juga. Okey. Ni tanda sama. Ni cikgu bulat ni. Tanda sama. Okey. So 7 cm darab 7 cm. Background siapa adik tengah menangis tu? Tolong tutup mikrofon. Gangguan. Okay, thank you. So, 7 darab 7 berapa? Eric, ni, Kaira Jasmine. Diam je Kaira Jasmine tadi lagi diam. Ha, 7 darab 7 berapa? Ha, 7 darab 7 berapa? 9. 9. Cm. Ya. Okey, kemudian segitiga pula. Apa formula segitiga? 1/2 darab 1 cm. Darab segi darab tapak. Ya. Luas segitiga ialah 1/2 darab tinggi darab tapak. Okey. 1/2. Tinggi berapa tinggi? 7 cm. Tinggi berapa? 7 cm. 7 cm? Ni tinggi dia ni. Ni tinggi dia ni. 8 cm. Berapa tapak dia tu? Ha ni. Ni warna merah ni. Sini dah 7. Ah, sini dah 7. Kenapa 8 cm? 8 cm tinggi. Sini 7. Kalau sini 7, sini berapa? 14. Okay. So darab dulu. 14 dengan 8. Ah, berapa? 14 dengan 8. 14 darab 8. Ah, berapa? Ya, cikgu.
Kenapa bergema? 32. 32. 122. Dah dah 8. 8, 16, 24, 30, 2. 2 naik 3. 32. 32. Eh, 32? 4 dah 8, 32 kan? 1 dah 8 berapa? Oh, 112 ada, 122 ada. Mana satu ni? 112. 112. 9, 10, 11, 12. Yes, 1, 2, darab 1, 1, 2, cm persegi. Ha, cm darab cm. Berapa? 112 dengan 2 operasi apa? Bahagi. Bahagi. Bahagi 2. 11 ada tak sifir 2? 156. 5, 10, 12, 6. Jadi 56 cm persegi. Okay. So jumlah dia berapa jumlah dia? Jumlah tambah. Dia operasi tambah 49 tambah dengan 56. Kira. 49 cm persegi tambah 56 cm persegi. 105. 105 cm persegi. 105 cm persegi. 105 cm persegi. Dia faham tak? Seratus lima cm persegi. Yes, betul jawapan. Okay dah, dah siap salin. Dah cikgu. Dah. Okay, Erina dah siap salin, Erina. Dah. Okay. Ya, betul. Okay, the last one. Nombor 24. Siapa tu? Tutup mikrofon. Mengasa macam tu. Nak ketuk-ketuk macam tu. Tutup. Okey, soalan nombor 24. Tajuk apa tu? Cibadu. Farizan, Farizan, tutup mikrofon. Aduh. Farizan, Farizan, tutup mikrofon please. Ya, cikgu. Farizan. Ya, tajuk isi padu. Okey, tajuk isi padu. Apa formula isi padu? Kita dah belajar kat sekolah. Apa formula isi padu? Panjang, darab, lebar, darab, tinggi. Yes, panjang, darab, lebar, darab, tinggi. Okey. Asas terdiri daripada kubus M dan kubus N. Hitung isi padu dalam CM padu bentuk gabungan I. Farizan. Siapa Farizan tu? Tutup boleh tak? Dah main pukul-pukul kertas pula tu.
Okay. Okay, kita cari dulu kuboid M. Okay, jom kita teruskan. Gangguan banyak ni. Okay, jom kita cari kubus M. M tinggi dia dah ada. M tinggi dia dah ada, 10 cm. Ha. Ni, berapa ni? Lebar dia. Panjang dia berapa ni? Lebar pula. Panjang dia berapa? Cuba kita tengok N. N ialah sisi dia mesti sama semua sebab dia kubus. Kan? Sini 5, sini 5, sini 5, sini 5. Ah. Ha. So, sini mesti berapa? 5 kan? 5. Ha, tahu sini? 12? Tak. 7. Bawah tu, bawah. 12 tolak 5. 7. Ha, 12 tolak 5 berapa? 7. Jadi 7. Sakat. So sini 7 cm. Yeah. Soalan nombor 24 eh? Ya. Yeah. Okey okey. 7 cm, 10 cm. Okey, ni lebar dia, lebar dia sini. Ha, sini 5 cm. Sini 5 cm. Sini 5 cm. Sama. Sini pun? 5 cm. 5 cm. Tak. Ada 5 cm juga. So isi padu M ialah 10 cm darab 5 cm darab 7 cm. Okay, Zalim. Puluh darat 5 berapa kelas? 50 darat 7 300 darat 7 berapa? Lima puluh darat 7. Haa, 350 cm. Okey, soalan. Okey, cari isi padu N pula. Isi padu N semua sisi eh, 5. So, 5 cm darab 5 cm darab 5 cm. Sebab sisi dia semua sama. Okey? Sisi semua sama, darab je. 5 cm darab 5 cm darab 5 cm. 50. 5 cm darab 5 cm darab 5 cm. 50. 5 darab 5 berapa? 25. 25. 25. 100. 125. 125. 5 dah 25, 25, 10. Ha, 125. 125 cm. Hmm. So jumlah? Dan tambah. Tambahlah. Ni 350 tambah 120. 5. Siap. Mana nak? 475 cm padu. Ya, 475 cm padu. Thank you.
Okey, dah siap salin? Dah. Dah. Siap salin? Waiman. Okay, Ma, tutup mikrofon. Tutup mikrofon. Okay, so untuk soalan nombor 17 hingga nombor 21, cikgu nak semua sekali buat latihan. Buat latihan yang tu dulu. Nanti cikgu kongsikan jawapan. Okay? Cikgu kongsikan jawapan kepada kamu. Fatimah dah siap. Okey, boleh. Sekejap lagi cikgu kongsikan jawapan eh. Okey? So ada apa-apa nak tanya cikgu tak untuk hari ni? Tak ada. Tak. Ada soalan nak tanya? Tak ada. Tak ada. Cikgu. Tak ada. Tak ada. So Puteri ni okey? Fatimah okey? Okey. Haziq okey ke? Ngantuk je nampak tu? Semangat ke duduk macam tu gayanya? Okay, so nanti kita jumpa minggu depan. Minggu depan cikgu akan ajar tajuk nisbah dan juga tajuk pengurusan data. Nanti kalau cikgu ada sediakan modul awak akan ambil dekat sekolah eh. Okay. Okey, itu saja untuk hari ini. Tak ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Terima kasih.